Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah hari ini hari, 8 hari bulan, hari Kamis. Minta maaf, semalam silap lagi hari bulan. hari Kamis 2025 dan hari ini saya nak sentuh sikit lagi pasal um, konflik eh, konflik atau perang di antara Yaman, Huti Yaman ataupun Puan uh, Puak Ansarallah ni yang menguasai utara Yaman dengan Amerika Syarikat, setan nombor satu dunia ni, ya, anjing peliharaan Israel ni. Ya. Dan uh, kabarnya, Amerika telah surrender eh. Ah dia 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 nak ada gencatan senjata dengan Yemen ni eh. Akhirnya dah penat dah eh, dah habis dia banyak. Tapi sebelum tu saya nak cerita sikit eh. Bila perang di antara serangan ni di antara Amerika dengan Yemen ni mengingatkan saya kepada hmm, Rumble in the Jungle eh tahun 1974 di mana Muhammad Ali eh Muhammad Ali melawan George Foreman eh, dan George Farmer masa tu memang favourite lah. 10 to 1 lah. Semua ingat Muhammad Ali akan kalah. Tapi Muhammad Ali dia pakai taktik. Dia biar Farmer tumbuk-tumbuk dia sampai letih. Bila Farmer dah letih, dia attack-attack. Farmer terus KO. Round ke-8 Eh. Jadi benda ni sama macam Yemen Eh. Yemen dia biar dia Amerika entam dia, dia attack sekali-sekala. Entam dia attack sekali-sekala. Sampailah 2 bulan, Amerika sampai habis peluru. Uh, lebih 3 bilion ringgit dibelanjakan. Sampai 2 jet pejuang dia uh, terjun laut. Uh, terjun laut. Dan akhirnya Trump, dia kata, Uh, dia tipu lah. Dia kata Houthi setuju ke atas senjata. Padahal dia yang nak stop eh. Sebab apa dah menerima tekanan termasuk daripada Pentagon eh. Pentagon. Dia kata tak boleh uh, kapal Amerika tak boleh lama-lama dekat situ. Kapal pengangkut dia. Kapal sebab apa? Lama kelamaan Houthi akan mencapai sasaran tepat juga eh. Walaupun tak kena selama ni. Eh, tapi paling hampir sekali jarak 200 meter saja daripada uh, kapal pengangkut dia. Jadi di mereka... Uh, tak takut rugi lah ya ha, sebab apa kapal tu selama ni kebal eh. tak boleh ditembusi tapi hampir-hampir kena dan dia kata kalau lagi lama Amerika duduk kat situ lagi, uh, satu hari nanti tak lama lagi memang akan kena juga eh. uh, uh, buat apa Houthi makin-makin pandai dia dah kaji pergerakan kapal ni dan dia juga mendapat bantuan satelit dan GPS daripada China dan lama nak kena juga. jadi itu merisikokan armada laut Amerika Syarikat ya. sebab apa armada laut ni dia bukan buat untuk attack lama-lama eh. 3-4 hari dia belah eh. ataupun seminggu paling kuat lah eh. Dan selama ni dia tak pernah dapat pertanganan. Eh. Ah, Al-Madallah, Amerika ni dia hentam Pakistan, dia hentam Syria, dia hentam Iraq. Dia eh, tak dapat eh. Tapi kali ni, buku bertemu ruas dan dia tak boleh duduk lama. Tapi Trump bagi alasan yang kata Houthi dah give up. Padahal Houthi tak give up pun. Dia kata, pencatatan senjata ni yang betul. Di antara Amerika dengan uh, Yemen. Tapi dia tetap akan serang juga kapal-kapal laut, kapal dagang Israel yang pergi uh, lalu daun merah. Selagi Israel tak menghentikan serangan terhadap Gaza dan tak melepaskan sekatan kemanusiaan kepada Gaza. Dan Israel pun dah bergalah sikit. Dia kata okey, dia bagi bantuan bantuan kemanusiaan tapi bantuan tu mesti dibagi menerusi syarikat-syarikat Israel ya ataupun kontraktor-kontraktor yang dilantik oleh Israel ya. dan Hamas tak setuju dia takut dia orang letak racun dalam makanan tu ya. Ah jadi tak setuju. Tapi nampaknya Trump uh, telah bergalah ya. Dan mungkin selepas ini Trump akan am um, mendesak Israel supaya melepaskan bantuan kemanusiaan dan juga menghentikan serangan terhadap Gaza ya. Tapi pada masa yang sama, Israel telah membuat a uh, membuat um, announcement ya, eh satu pengumuman yang dia akan menakluki sebahagian daripada Gaza ya. nak tetap ya. Dan uh, sebenarnya tu satu seruan ya, satu seruan telah dibuat untuk besok kita boycott semua benda ya. Saya pun besok tak tak, tak usik Facebook, tak usik uh, YouTube semua apa anything benda dengan Amerika ni tak buat dan uh, saya nak tunjuk satu video eh dan kita harap uh, sama sama lah kita uh, boykot besok ni ya, dengar video ni eh uh. In the Palestinian people. Action must be taken. And the whole world must stand together to stop the systematic killing of the Palestinian people. I will be joining the worldwide boycott on Friday, the 10th of May, to show solidarity with the people of Gaza and Rafah. This is how you can join us. This is a call to people of conscience worldwide to conduct a global strike this Friday, the 10th of May. Israeli forces have now entered Rafah. And to carrying out the final stages of genocide. We must take action in solidarity with the people of Gaza and demand an immediate ceasefire. On Friday, the 10th of May, we call on people worldwide to do three things. Number one, don't work. Number two, don't buy any goods or services. And number three, do not conduct any transactions on your debit or credit card. The aim is to deliver a shock to the global economy and send a powerful message to world leaders to fulfill their moral, political and legal obligations to take all necessary measures to prevent genocide. Spread this message by recording your own video or photo or drafting your own message to declare that you will join the strike. Share your message on all social media platforms, including X, Instagram, LinkedIn, Facebook, TikTok or any other platform. This initiative has no political leader or central organizing body. It will succeed through each individual hearing this message and taking action to the best of your ability. We must let world leaders know that the power of the people is greater than the people in power. Join the global strike and rise for Rafa. Please spread this message and rise for Rafa. <laughs> satu kempen yang menarik ya the power of the people is greater than the people in power eh ya. ha, maknanya kuasa uh, kuasa manusia ni lebih kuat daripada manusia yang berkuasa ya ha, jadi sama-samalah kita boycott. esok tak ada live saya tak akan post sebarang benda dalam facebook saya tak buka uh, uh, youtube sama-sama ya. kalau 2 bilion umat Islam mah uh, boycott esok eh uh, mereka akan terasa juga ya aha jadi uh, itulah dia saya ulang balik ah uh. Uh, macam mana Muhammad Ali menang dengan George Foreman macam itulah juga Yaman eh, dia menang dengan Amerika di mana Amerika ni uh, dia tak boleh tahan dah uh, Trump uh, dua hari lepas dia buat announcement dia buat pengumuman dia kata dia dah ada gencatan senjata dengan Yaman eh, dah tak boleh tahan sebenarnya Amerika dah tak boleh tahan eh. banyak penganalisa-penganalisa uh, politik dunia kata Amerika dah terpaksa gunakan peluru pandu yang dia nak, dia nak pakai dekat Pasifik tu itu dah dua kapal pengangkut eh. dan dia terpaksa bundur sebab apa? Uh, sebab Uh, lagi lama dia dekat situ membahayakan armada-armada Amerika ni sebab apa serangan hampir 2 bulan eh uh, Houthi tak lud. Malah semalam Houthi hantar lagi satu peluru pandu eh. Uh, tapi tak tak kena dipintas oleh Israel eh. Dipintas oleh Israel. Jadi pokok pangkanya dan eh uh, terang pula sekarang ni dia buka satu saluran komunikasi dia dia ada nak dia negotiate terus dengan Houthi ni eh. Dan Oman telah uh, telah jadi orang-orang orang, orang, orang tengah lah untuk untuk negotiate dengan Houthi ni dan uh, sekarang ni saya nak beritahu dekat dekat Yaman ada krisis makanan. Siapa-siapa yang ada uh, apa ni tahu siapa yang pungut derma ataupun uh, ada organisasi yang pungut uh, derma tu bagi tahu saya. Buat saya nak menyumbang juga lah kepada Yaman sebab tak ada eh. Uh, tak ada. Kalau ada mana-mana organisasi yang mengumpul derma untuk dihantar ke Yaman sebagai bantuan kemanusiaan ni saya nak hantarlah. Uh, kita sama-sama bantulah ya. Eh? Uh, bantu sebab saya pun tak tahu nak hantar dalam US dollar ke ringgit tak tahu akaun mana nak masuk eh. Jadi akhirnya Houthi, Ansarullah Yemen ni telah membuktikan kepada seluruh dunia Arab yang tak kehilangan telur ni, yang Israel ni boleh dikalahkan. ah ya? ha, boleh kan? Cuma, cuma kerana ada keberanian. Eh? Ya? Kalau Houthi satu boleh buat Amerika give up. Ha? Kalau semua negara Arab berperang dengan ni, berapa banyak peluru dia boleh hantar? Berapa banyak peluru Israel boleh attack? Eh? Ha? Lama kelamaan dia letih, lama kelamaan dia habis peluru. Ha? Dan dia akan lemah juga. Ha? Tapi memerlukan keberanian dan huti ni huti Yaman yang telah menunjuk ke dunia Arab. Kalau engkau bersatu semua macam ni semua berani semua ada telur, eh. Ha? Semua ada telur termasuklah raja-raja Arab ni antara telur ni, ya. Ha? Dia orang dia orang uh, Israel akan kalah. Jadi kita respect ah. Uh, saya betul-betul salute huti ni, salute Yaman ni. Kalau ada rezeki ada umur panjang saya memang nak uh, pergi melawat ke Yaman ni nak bertemu, Yaman ni nak kata kita respect sama lu lah. <laughs> Dan uh, Huti cakap, gencatan senjata pula, dia memang ada gencatan senjata, di antara Huti dengan Amerika Syarikat ni, ha, dengan setan nombor satu dunia ni, ha, anjing peliharaan Israel ni. Tapi dia kata, perjanjian ni dengan Amerika saja. Dia tak serang Amerika. Amerika, kalau Amerika tak serang dia, dia tak serang balik. Ya. Dia biar uh, kapal Amerika ni berundur dengan selamat, berambus dengan selamat. Tapi, dia tetap akan serang kapal-kapal dagang, terutama sekali kapal uh, Israel. Haa. Ya kalau lalu kat situ sekarang ni dah tak lalu dah tak ada yang lalu yang berani lalu situ ialah ia kapal Rusia dengan kapal China saja ya eh. lain-lain tak berani lalu dan Trump pula dan yang dahsyatnya Houthi ni semasa dia menyerang pula ni uh, lapangan terbang Ben Gurion ni dan sekarang ditukar nama kepada bom Gurion uh, bom Gurion uh, apa ni uh, dia kata dia telah melepasi empat sistem pertahanan udara Israel maknanya dia punya peluru panu tu betul-betul high tech betul-betul canggih lah eh. empat ya. Eh. Uh, bayangkan kalau Houthi punya tu canggih Iran punya peluru pandu yang baru ni lagi canggih. Dia boleh mengelakkan sistem pertahanan. Katanya lah ya. Kita tak tahu kalau berlaku perang dengan Israel dengan Iran. Kita tengok betapa canggih tak canggih ya peluru pandu Iran ni. Sebab apa? Semasa Iran menyerang uh, Israel dua kali uh, tahun lepas. Sebenarnya dia hantar data kolektor ya. Maknanya dia ambil data semua. Dia mengkaji seluruh sistem pertahanan Israel ni. Kemudian setelah uh, lima bulan dia keluar peluru pandu yang boleh mengatasi ni. Maknanya sekali ni kalau Israel berani attack Iran. Memang masaklah Israel eh. Dan ramai yang kata, orang Amerika sendiri kata, Iran kena ajar sikit Israel ni supaya dia tak kacau lagi eh. Israel ni, tapi ada juga yang kata Israel tak akan berani serang Iran sekarang ni, tapi dia akan buat covert operation, maknanya dia bunuh pemimpin Iran, dia dia bunuh saintis-saintis Iran, benda tu dia akan buat lah, dia tak akan berani serang lah eh. Sebab apa? Dia punya harga yang perlu dibayar adalah sangat tinggi lah eh. Dan Trump pula, berengik, dia kata uh, kos menyerang Yaman ni sampai lebih 3 bilion ni patut ditanggung uh, sama oleh Eropah. <laughs> Sebab dia kata kapal Amerika tak sampai 5% lalu dekat uh, laut merah, uh, kapal Eropah 40%. Dan pemimpin Eropah jawab balik, "Eh, kenapa engkau tak suruh Israel bayar eh, Senyap terus diam eh. Padahal memang Israel lah patut bayar eh, tanggung kos tapi Amerika tanggung kos. Dan rakyat Amerika marah, dia kata, "Kenapa Amerika kena tanggung kos sampai 3 bilion nak attack yang yang mana ni? Ya, itu bukan masalah Amerika. Ya, itu masalah Israel. Ya, terus senyap teram ya. Dan sekarang ni jadi perbualan di Amerika, kenapa Amerika membelanjakan lebih daripada 3 bilion buat kerja sia-sia, bakar duit eh, ya. bakar duit eh. Ya. Ha, Cina gelak ajalah lah, ya. Bakar duit mana? Apa tak bakar duitnya? Kau duk bom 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 2 bulan, ya. tak jadi apa. Ha? huti macam tu juga masih lagi mampu melancarkan serangan eh melancarkan serangan. Jadi rakyat mereka kata suruh Israel tanggung eh senyap terus pemimpin Amerika. Kita tahu pemimpin Amerika ni semuanya dirasuah oleh Israel eh dirasuah oleh Israel. Bah Israel control media control finance control macam-macam eh control macam-macam. Dan saya akan mainkan satu uh, video eh daripada pemimpin Iran, Shah Iran tahun 70-an eh 30 tahun dulu lebih. Dia dah cakap dah pasal ni eh. Aha. Ini interview, the uh, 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 media, America dengan... surely, your majesty, you're not telling me that the floppy in the united states holds the strings of the presidency? they are strong. strong in what sense? they are controlling many things. controlling what? newspapers, medias, your majesty, banks, finances, and I'm going to stop me there. Well, now wait just a second. You really do believe they make the media reflect their view of foreign policy? Mm -hmm. Yes. The New York Times, for instance, is owned by the Salzberger family. Are you suggesting that the New York Times is biased in its treatment of the question of Zionism, Israel's existence, the United States' relationship with the Arab world? You can put this to the computer, and it will answer you. What you're saying is that, yes, you do believe. Well, let's wait for the answer of the computer. Washington Post. The same. I must say you are speaking with your characteristic candor. Ya, itu dia. Pemimpin Syah Iran. Eh, Iran eh, Syah Iran. 30 tahun lebih dulu. Tahun 70-an Eh. 50 tahun dulu eh. Dia dah kata dah. Memang Israel ni dikontrol. Eh, Amerika ni dikontrol oleh Israel eh. Aha. Jadi sekarang ni ada krisis makanan di Yemen. Kalau ada siapa-siapa ada NGO mana collect derma. Tolong bagi tahu saya letak kat ruang komen saya nak derma dan kita sama-sama derma dan besok saya boycott eh boycott saya tak ada buat um, buat live, eh, tak ada masuk Facebook, tak ada masuk Instagram, tak, Instagram tak ada lah eh, tak ada masuk X uh, tak ada masuk apa kita boycott, kita sama-sama boycott dan tunjuk kepada dunia lah, eh. insyaallah insyaallah lah dan uh, pada masa yang sama jangan lupa uh, saya nak bagi tahu serangan di uh, India terhadap Pakistan, Pakistan kata dia akan serang balik dan uh, kabar yang kata Pakistan tembak jatuh 5 jet pejuang India, 3 jet pejuang India tu yang terbaru saya dapat sebenarnya jet pejuang tu dia jatuh sendiri eh. dia macam terhempas eh. terhempas dan dikatakan itu akibat daripada uh, electronic warfare yang dilancarkan oleh Pakistan lah eh. tapi India tak nak mengaku eh. tapi ada banyak gambar lah jadi kita tunggu 2-3 hari kebenaran akan keluar juga eh. tapi saya rasa benar tu betul ya eh. benar tu betul sebab apa India ada senyap tak komen ada juga yang kata uh, media India dah laporkan sebab bila kapal terbang tu jatuh dekat kawasan India memang dia akan tutup cerita tu lah ya eh. sebab benda ni sangat-sangat memalukan eh. ah sangat-sangat memalukanlah eh. dan aa, satu lagi benda yang menyentuh hati saya ialah salah satu serangan tu ke tempat di Murree Pakistan eh Murree ni aa, satu bandar dalam 30 km utara Lahore saya ingat saya singgah saya aa, kayuh daripada Lahore ke Islamabad aa, bandar yang aa, pekan yang pertama sekali saya singgah ialah di Murree ada kem army kem askar kat situ dan aa, saya Uh, sol, uh, tidur dekat masjid tu dan saya disuruh azan dekat masjid murike tu cantik masjid dia ah uh, uh, ni dia ini ni toke kedai minyak tu toke kedai minyak yang ada masjid tu uh, dia kata ambil lah apa nak makan makan lah dia ambil <tuh> dekat situ eh uh, nama dia Syahid ah uh, Syahid ah uh, lepas tu ini ah uh, uh, ni uh, gambar masjid tu lah cantik kecil ya Masjid ni uh, hari biasa mungkin dalam ada 200 orang je lah. Macam waktu biasa. Tapi hari Jumaat, Tiga ribu orang datang semayang kat situ. Eh? Ha, penuh dekat jalan luar semua. And baiklah. Saya sebabkan ada nak semayang jemaat sekali dengan dia orang. Saya duduk sampai dua, saya tidur dalam dua hari dekat masjid tu. Eh? Dan ini uh, security guard masjid. Setiap masjid dekat Pakistan ada security guard. Takut diserang uh, pengganas. Dan security guard ni pakai M16. <laughs> pakai M16 eh. Yang eh, Security guard dekat kedai minyak pakai M16 eh. Buat takut kena rompak. Aha, aku kena lompat. Jadi itulah dia. Dan jangan lupa uh, support uh, teh moringa. Masih lagi RM25. Uh, uh, 30 seceh, satu paket. Dan kita sekarang ada ada offer, ada promosi. dua uh, paket RM38. Uh, RM38. Uh, Dan pukul 5 nanti, kita ada uh, podcast. Saya Anas dengan uh, Wabi Barrel kita akan bincangkan antara lain adalah tentang tarif dan bagaimana Malaysia nak menghadapi tarif yang diperkenakan oleh Amerika ni ya. Okey, terima kasih semua kerana sudi bersama saya lebih 15 minit hari ini dan kita jumpa lagi pukul 5.15 podcast ya. Eh? Okey, bye. Assalamualaikum. Ah.